Assalamualaikum dan salam sejahtera bertemu kembali dalam MG Flash 20 Jun bersama saya Nur Aini Johari. Berita utama, isu peniaga tempatan di anak tirikan di kawasan Pasar Borong akibat penguasaan warga asing bukan perkara baru. Bahkan ia didakwa masih berlaku sepanjang tempoh darurat dan perintah kolam pergerakan PKP 3.0. Meskipun kerajaan sebelum ini melarang warga asing berniaga termasuk menjaja di sekitar Pasar Borong, namun perkara itu seolah-olah hangat-hangat tahi ayam dan berulang setiap kali operasi ditamatkan. Tinjauan Malaysia Gazette di Pasar Borong Selangor di Seri Kembangan Serdang hari ini mendapati warga asing masih kelihatan hampir di setiap sudut Pasar basah Terbabit, sama ada sebagai pekerja maupun tauke. Kehadiran Malaysia Gazette seolah-olah boleh dihidu pihak penelusuran Pasar Borong Terbabit iaitu Perbananan Kemajuan Pertanian Selangor PKPS apabila dua kaki tangannya muncul secara tiba-tiba tanpa perlu bertanyakan kami dari mana dan tanpa berkompromi, kru Malaysia Gazette diminta beredar setemata dengan alasan tiada surat kebenaran daripada anak syarikat kerajaan negeri itu. Tindakan dua kaki tangan itu semakin dicurigai seolah-olah ada sesuatu tidak kena dan mereka cuba menyembunyikan sesuatu di dalam pasar borong Selangor yang kini menjadi kawasan larangan kepada petugas media. Sementara itu, salah seorang peniaga di situ kesal kerana diminta mengosongkan lot peniagaan sayur-sayuran yang diusahakan sejak setahun lalu hanya kerana ingin mengikuti sesi pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR di kawasan yang mempunyai capaian internet yang baik, seorang pelajar sekolah menengah kebangsaan SMK Dato Haji Hussein cedera parah setelah terlibat dalam satu kemalangan jalan raya pada Jumaat lepas. Siti Aisyah Mama Idris berusia 17 tahun menunggang motosikalnya di jalan rantau panjang selama Perak untuk mengikuti PDPR secara dalam talian di rumah bapa saudaranya di Taman Permai 2 selama sebelum terlibat dalam kemalangan dengan sebuah jenis sebuah kereta jenis BMW di jalan kiri, jalan itu kira-kira 9.45 pagi. Ekoran kejadian tersebut pelajar itu mengalami kecederaan parah termasuk patah pada bahagian paha kiri dan cedera pada tulang rahang mulut sehingga kan terpaksa menerima jahitan dan kini dia dirawat di unit rawatan rapi ICU Hospital Taiping dan berada dalam keadaan stabil. Kesah malang itu diceritakan kakaknya Siti Nozulfa Muhammad Idris 22 tahun sewaktu ditemui bernama di rumah mereka hari ini. Sebelum ini Siti Nozulfa membuat hantaran sehingga tular dalam media sosial mengenai kisah Siti Aisyah sehingga mendapat perhatian netizen yang simpati dengan nasib pelajar harapan aliran sains di sekolah itu. Siti Nur Zulfa yang merupakan penuntut tahun akhir pengajian dalam bidang sarjana muda sains gunaan pemuliharaan dan pengurusan biodiversiti di Universiti Malaysia Terengganu UMT itu berkata, kebanyakan rumah di situ sering menghadapi capaian internet yang lemah sejak bertahun lamanya. Katanya keadaan ini menyukarkan murid sekolah kebangsaan dan menengah di situ untuk mengikuti PDPR, Malah beliau juga telah beberapa kali menghantar aduan kepada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC namun masih tidak mendapat tindakan sewajarnya. Sebuah jawatan kuasa yang dianggotai wakil kerajaan dan pembangkang telah dibentuk untuk meneliti aspek-aspek penting sebelum persidangan parlimen diadakan. Perkara itu dimaklumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin hari ini. Beliau memberi komitmen bahawa keputusan pembukaan persidangan parlimen akan dibuka oleh kedua-dua pihak kerajaan dan pembangkang di dalam jawatan kuasa berkenaan. Katanya sama ada persidangan akan dibuat secara hybrid atau fizikal, keputusan mengenainya akan dirujuk kepada peraturan tetap yang ada sekarang. Perdana Menteri berkata demikian dalam sidang media selepas melakukan lawatan ke Pusat Pemberian Vaksin PPV, Pusat Convention Kuala Lumpur hari ini. Katanya kerajaan perlu memperhalusi semua perkara bagi mengelakkan timbul masalah selepas pelaksanaannya. Menurut beliau, kerajaan antara lain perlu mengambil kira sama ada persidangan boleh diadakan secara fizikal dan sama ada pelaksanaan secara hybrid selari adalah dengan pertukaran di dalam peraturan-peraturan majlis mesyuarat. Selain itu, jelasnya wujud juga keperluan untuk mengambil kira soal persiapan parlimen bagi urusan persidangan secara fizikal itu sendiri, termasuklah aturan tempat duduk ahli parlimen yang perlu mematuhi prosedur of persistent SOP yang telah ditetapkan. Tan Sri Muyudi menegaskan bukan niatnya untuk melengahkan pembukaan persidangan parlimen. Sebaliknya, isu itu harus diperhalusi terlebih dahulu. Katanya beliau berharap rakyat faham dan menurutnya ia bukan soal kerajaan mahu menafikan hak ahli parlimen atau menyanggah kenyataan yang dipertuan agung atau Raja-Raja Melayu. Sebanyak 22 varian baru, varian of concern VOC, virus SARS-CoV-2 telah dilaporkan sejak 11 Jun hingga 19 Jun lalu oleh Pusat Kesiapsiagaan dan Tindak Cepat Krisis CPRC Kebangsaan. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr Nurisham Abdullah berkata daripada 22 VOC baharu terdapat 14 kes adalah dari varian Beta B.1.351 dan 8 kes melibatkan varian Delta B.1.617.2. Ujarnya dalam satu kenyataan 14 kes varian beta yang dikesan masing-masing 3 kes di Selangor, Sabah dan Terengganu, 2 kes pula di Kedah dan masing-masing 1 kes di Perak, Johor dan Kelantan. Manakala 8 kes baru bagi varian delta masing-masing 2 kes di Johor, Wilayah Persekutuan Labuan dan Negeri Sembilan serta 1 kes di Perlis dan Pulau Pinang. Sehingga 19 Julai lalu, jumlah kumulatif kes yang dijangkiti virus SARS-CoV-2 dikategorikan sebagai VOC dan Variant of Interest (VOI) adalah sebanyak 183 kes. Daripada jumlah yang dikesan itu, 167 kes adalah VOC dan 16 kes adalah VOI, menerusi carta yang dilampirkan. Dalam pada itu, Tan Sri Dr. Nur Hisham juga memaklumkan jumlah kes aktif di negara ini mencatatkan sebanyak 63,815 kes, manakala kes sembuh pula 5,941 kes. Katanya sebanyak 880 pesakit kini dirawat di unit rawatan rapi dengan 454 daripadanya memerlukan bantuan pernafasan manakala kes kematian akibat Covid-19 terus bertambah kepada 60 kes menjadikan jumlah angka maut adalah 4408 orang. Sekumpulan individu yang didapati melanggar prosedur operasi standar SOP Perintah Kualang Pergerakan PKP penuh dengan berharap mengiringi mayat di Jalan Tirang Batu Wakini sedang dikesan polis. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Utara, SCP Nur Zaini Muhammad Noor berkata pihaknya telah membuka kertas sesatan hari ini selepas menerima laporan berhubung satu video yang tular di media sosial. Jelasnya video berdurasi seminit yang berlegar di aplikasi media sosial itu memaparkan sekumpulan individu berarak sambil menari, bermain gendang dan membawa sepanduk ketika mengiringi mayat yang diusung di atas keranda. Siasatan awal mendapati kejadian itu dipercayai berlaku pada 17 Jun lalu dan video tersebut telah ditularkan di media sosial hari ini. Nur Zaini berkata pihaknya telah mendapatkan butiran berhubung si mati Norzaini berkata pihaknya telah mendapatkan butiran berhubung si mati dan sedang mengesan kumpulan individu sekitar 15 hingga 20 orang lelaki yang berarak Siasatan awal mendapati mayat berkenaan telah dibawa dari teluk air tawar ke tempat pembakaran mayat di Jalan Tiram dengan menaiki kenderaan mayat. Namun kumpulan itu bertindak berarak sejauh kira-kira 500 meter daripada tempat pembakaran tersebut dan kes itu akan disiasat mengikut Seksyen 269 Kanun Kesesaan serta Paturan 9 Paturan-Paturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 2021. Lembaga Leboraya Malaysia LLM dan jurutera perunding iaitu Zaidun Leng Senyam Berhad ZLSB diarah menyediakan laporan lengkap dalam tempoh seminggu berhubung insiden perancah besi jatuh di kawasan pembinaan Leboraya Damansara Shah Alam Dash semalam. Laporan daripada Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan JKKP berhubung insiden yang berlaku di persimpangan bertingkat Kota Damansara Lebuhraya Baru lembah, lembah Kelang NKVE pada 7.15 malam itu juga akan diteliti sebelum tindakan lanjut diambil. Menurut Kementerian Kerja Raya KKR, kejadian tersebut berlaku di lokasi kelima daripada keseluruhan 14 lokasi di kawasan itu yang sedang menjalankan kerja-kerja dengan menggunakan kaedah kejuruteraan yang sama dengan empat daripadanya dilaporkan telah siap. Semasa kerja-kerja menuang konkrit dijalankan, kawasan pembinaan adalah ditutup sepenuhnya kepada pengguna seperti mana prosedur yang telah ditetapkan. Semakan awal LLM menunjukkan reka bentuk peranca adalah teratur dan disahkan jurutera perunding. Baki kerja melibatkan 10 lokasi hanya boleh diteruskan setelah laporan audit oleh pihak jurutera perunding bebas ICE dikeluarkan. KKR yang kesal dengan kejadian itu juga telah mengarahkan pihak konsesi iaitu projek lintasan Damansara Shah Alam Senyam Berhad, Prolintas menghentikan serta-merta kerja yang melibatkan struktur sementara. Sementara itu, syarikat berkenaan juga diminta memberikan bantuan yang sewajarnya kepada dua pekerjanya yang cedera dalam kejadian itu. Sebagai langkah keselamatan lorong kanan kedua-dua hala di Lebuh Raya Baru, Lembah Kelang NKVE di kawasan berkenaan juga ditutup sepenuhnya. Dalam kejadian pada jam 7.15 malam semalam, dua pekerja warga Bangladesh berusia 20-an dan 40-an cedera selepas perancah besi runtuh di tapak pembinaan Dash. Dua buah kenderaan dan enam motosikal terlibat dalam kebakaran di bawah blok kondominium Villa Emas Bayan Lemak Bayan Lepas, Pulau Pinang petang tadi. Ketua Balai Bomba dan, dan Penyelamat Bayan Baru, Azrul Khairi Abu Bakar berkata, pihaknya menerima pihaknya menerima panggilan berhubung kejadian itu pada pukul 3.60 petang dan tiba di lokasi kurang 10 minit kemudian. Jelasnya dalam kejadian sekitar jam 3 petang itu, sebahagian penduduk di blok berkenaan telah turun menyelamatkan diri sejurus melihat asap tebal akibat kejadian itu. Antara yang terlibat dalam insiden itu adalah kenderaan pelbagai guna MPV Toyota Estima dan kereta Porduan Myvi serta enam motosikal yang diletakkan selari. Azul Khairi berkata kejadian itu disedari seorang wanita apabila ternampak api dari pakir berkenaan kemudian memaklumkan kepada pengawal kondominium untuk tindakan segera. Api berjaya dikawal kurang 15 minit kemudian namun keadaan kenderaan dan motosikal terlibat didapati terbakar hampir keseluruhan. Kebakaran itu turut menyebabkan kediaman tingkat atas tempat meletak kereta terbabit terjejas dengan kesan asap hitam. Tambahnya, punca kebakaran masih dalam sesatan pihak forensik bomba dan pihaknya akan meneliti sistem televisyen lita tertutup CCTV yang terdapat di lokasi. Laporan tadi menghiri MG Flash hari ini terus bersama kami untuk perkembangan terkini dari masa ke semasa hanya di platform media sosial Malaysia Gazak, di Facebook, Twitter, Instagram dan juga YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazak.com. Assalamualaikum dan selamat malam.